Salam semua pendengar, kita berjumpa lagi ya. Baik, pada posting saya kali ini, saya akan teruskan ya dengan langkah kelima dan terakhir ya dalam proses kelayakan kredit pelanggan anda, iaitu proses memantau dan seterusnya mengambil langkah susulan bagi semua pelanggan-pelanggan yang berhutang dengan anda atau lebih dikenali sebagai penghutang syarikat anda ya. Apakah tujuan langkah pemantauan ini? Anda tanya saya. Langkah ini perlu ya, bagi mengelak daripada anda melulus ya, kredit kepada pelanggan-pelanggan anda dan lepas itu anda lupa atau dengan tidak sengaja melengah-lengahkan tuntutan bayaran balik hutang-hutang pelanggan anda. Ya. Ha, di sinilah proses pemantauan ini perlu supaya anda sentiasa urus dan semak akaun penghutang-penghutang anda secara aktif dan juga secara konsisten. Baik, jadi persoalan seterusnya ialah bagaimana proses pemantauan dan langkah susulan ini harus dilakukan. Sebenarnya ya tuan-tuan dan puan-puan terdapat pelbagai cara yang boleh anda lakukan dalam proses memantau akaun penghutang anda. Namun di sini saya akan kongsikan dengan anda empat sahaja langkah yang utama atau asas yang pada saya mudah dan praktikal untuk dilaksanakan oleh semua usahawan kecil dan sederhana. Baik, langkah pemantauan pertama ialah sediakan dan pantau laporan penuaan akaun penghutang anda sekurang-kurangnya seminggu sekali. Laporan penuaan ini ya eh, dalam bahasa Inggeris dipanggil sebagai debtors aging report. Uh, kalau nak dapat maklumat lebih terperinci bentuk dan format laporan ini Google sahaja debtors aging report ya eh, akaun penuaan eh, laporan penuaan akaun penghutang. Baik, tumpuan kepada laporan ini haruslah diberi kepada jumlah hutang pelanggan anda dan juga pecahan berdasarkan tempoh. Berapa lama tunggakan hutang mereka pada anda? Sebagai contoh, kosong ke 30 hari kategori semasa. ya Masih elok. 31 ke 60 hari kategori dalam pemerhatian. 61 ke 90 hari ya kategori sudah lewat bayaran dan melebihi 90 hari kategori sangat lewat dan berisiko tinggi. Di sini saya sangat galakkan anda sekiranya yang masih belum lagi ya gunakan perisian perakaunan yang terdapat di pasaran bagi membantu anda menjana laporan ini secara automatik ya untuk pemantauan penghutang secara berterusan. Seterusnya, langkah pemantauan penghutang kedua ialah hantar peringatan atau reminder kepada pelanggan anda. Tapi tentukan peringatan ini berbentuk bahasa yang lembut ya, atau gentle reminder. Sebagai contoh, anda boleh hantar peringatan melalui WhatsApp atau email 3 ke 5 hari sebelum tamat tempoh kredit pelanggan anda. Berbunyi seperti berikut ya salam sejahtera encik Abu Bakar ini peringatan mesra bahawa invoice XYZ 01 contoh berjumlah 5000 akan tamat tempoh pada 15 Oktober. Terima kasih. kemudian hantar sekali lagi peringatan pada tarikh akhir bayaran dan sekiranya masih belum bayar selepas tamat tempoh hantar peringatan diikuti dengan panggilan telefon setiap 3 hari lewat bayaran yang mungkin berbunyi seperti ini ya. Hello Encik Abu Bakar. Ini Cik Ain dari Syarikat Maju Jaya. Kami nak sahkan sama ada Encik ada terima tak invoice XYZ01 Boleh kami bantu tuan berkaitan dengan pembayaran invoice ini Untuk makluman kebanyakan ya Perisian perkaunan juga dapat membantu anda Mengotomasikan proses peringatan ini ya Sebagai contoh melalui WhatsApp dan email Untuk menghantar mesej kepada pelanggan anda secara otomatik Langkah pemantauan nombor tiga pula ialah dengan menahan atau menghentikan sebarang perkhidmatan lanjutan dan kredit tambahan kepada pelanggan anda sekiranya baki tertunggak mereka masih belum dijelaskan setelah tamat tempoh kredit yang telah ditetapkan ya. Sekiranya berlaku, tentukan anda maklumkan kepada pelanggan anda secara bertulis baik melalui WhatsApp ataupun email dan lebih kurang berbunyi begini ya. Uh, merujuk kepada baki tertunggak invoice XYZ01 berjumlah 5000 yang telah melebihi tempoh 30 hari semua perkhidmatan untuk akaun ini telah dihentikan sementara sehingga pembayaran penuh dilakukan sila hubungi kami untuk sebarang maklumat lanjut uh, sekian harap maklum uh, Setelah ini dilakukan tentukan ya semua staf dan sistem dalaman yang berkaitan dimaklumkan ya tentang langkah yang yang telah diambil kepada pelanggan ini untuk tindakan lanjut. Dan langkah pemantauan keempat lakukan proses kaji semula tahunan atau annual review, terutama sekali bagi pelanggan-pelanggan utama anda supaya anda dapat melindungi perniagaan anda secara proaktif eh dari risiko kredit pelanggan anda yang sentiasa berubah. Proses and review ini tuan-tuan dan puan-puan ya lebih kurang sama dengan sistem pemarkahan atau skor yang telah kita lakukan sebelum ini ya. Bermula dengan anda mengumpul data pelanggan anda uh, yang utama dan untuk 12 bulan yang lepas seperti maklumat pembayaran balik sama ada tepat atau lewat, jumlah belian dan uh, sebarang insiden yang berisiko yang telah berlaku. Kemudian berikan pemarkahan berdasarkan maklumat sedia ada. Sebagai contoh, ketetapan bayaran, mungkin bagi 50 markah ah jumlah belian bagi weightage 30 markah dan kerjasama diberi weightage 20 markah sekiranya jumlah skor yang anda belikan melebihi 80% pertimbangkan naikkan hard credit atau beri terma yang lebih baik sekiranya skor 50 ke 80 mungkin kekalkan terma sedia ada dan sekiranya skor di bawah 50 anda boleh pertimbangkan untuk menurunkan hard credit pendekkan tempoh bayaran atau naikkan kadar deposit ya. Baik, dengan akhirnya langkah kelima ini maka selesailah proses ya kelayakan kredit pelanggan anda di mana saya ulang di sini langkah pertama menyediakan borang permohonan kredit pelanggan diikuti dengan langkah kedua proses penilaian kredit pelanggan iaitu uh, melalui proses STUN ya. Langkah ketiga membuat keputusan kredit anda berdasarkan keputusan penilaian kredit langkah langkah keempat mendokumentasikan keputusan kredit dan akhir sekali langkah kelima iaitu memantau dan menyemak semula risiko kredit semua penghutang perniagaan anda ya. Akhir kata dengan mengikuti kesemua lima proses penilaian kredit pelanggan ini, saya yakin anda dapat memberi kemudahan kredit kepada pelanggan anda dengan lebih yakin di samping meningkatkan jualan dan membina hubungan yang kukuh eh, dan saling mempercayai dengan pelanggan anda sambil melindungi perniagaan anda daripada hutang lapuk yang amat merugikan. Baik, sampai di sini sahaja perkongsian saya kali ini. Insya-Allah dalam posting saya akan datang, saya akan teruskan dengan strategi pengurusan aliran tunai perniagaan anda ya. Diharap para pendengar nantikan posting saya seterusnya dan terus memberi support supaya channel saya ini dapat memberi manfaat kepada kita semua. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.